Imam-imam hadis ni, sikit saya nak sebut sebelum nak baca hadis ni. Kita ambil contoh lah, macam Imam At-Tirmidhi. Al-Imam At-Tirmidhi ketika dia menghimpunkan kitabnya, As-Sunan ataupun Jami' at atau Sunan At-Tirmidhi. Pada zaman itu bukan lagi istilah-istilah ni bukan lagi stabil maksudnya orang tak tahu satu imam itu apabila dia sebut satu istilah tu apa maksud dia masih nak cari maksud dia ada istilah yang sudah stabil tapi ada istilah yang mungkin hanya imam tu yang sebut jadi para pengkaji terpaksa kaji apa maksud dia Imam Tirmizi ni salah seorang daripada anak murid al-Imam Al-Bukhari rahimahullah Yaani Bukhari pun kagum dengan kehebatan ataupun pencapaian Al Imam At-Tirmizi. Tirmizi ni nama dia Muhammad bin Isa bin Saurah. Dia Tirmizi ni merujuk kepada Tirmiz. Tirmiz ni selatan Uzbekistan dekat dengan Afghanistan sekarang. Kampung dia nama Bukh Al-Imam Tirmizi dia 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 lahir pada tahun 209 meninggal pada tahun 279 Hijrah. Jadi lebih kurang berapa? lebih 1200 tahun lebih meninggalkan kita. Al-Imam Tirmizi bila dia buat kitab dia, dia kumpulkan hadis dia tidak mensyaratkan dalam kitab dia mesti hadis sahih. Ada juga hadis yang tak sampai kepada sahih. Ada yang hasan. Ada juga yang da'if. Ada dalam hadis kitab dia. Cuma dia menggunakan istilah-istilah yang orang terpaksa kaji. Apa maksud dia? 96 istilah dia yang dia guna. Berbagai tempat. Misalnya dia gunakan istilah hasanun sahih. Apa maksud hasanun sahih? Hasanun gharib umpamanya digunakan. Sahih ini Hasan, gharib yang tu tak apa. Tapi asah ahsan wa asah ahsan asah wa wa ahsan umpamanya. Jadi istilah-istilah dia ni terpaksa ulama-ulama yang datang kemudian nak faham Orang nak faham para pengkaji hadis dari sehingga daripada Hatta Ibnu Salah, Ibn Rajab, duk kaji apa dia kata? Hasan satu hadis Hasan. Hadis Hasan tak sama dengan hadis sahih pada ulama-ulama hadis yang datang kemudian di dalam meletakkan kategori hadis. Adakah Hasan tapi sahih? Adakah dia masukkan Hasan ini melalui satu sanad Hasan, satu sanad sahih? Adapun dia masukkan apa maksud dia? ataupun dia tidak merujuk kepada rawi dia merujuk kepada hadis itu hasan kerana tidak bercanggahan dengan tidak syah seperti yang dia kata tidak ada rawi yang mutaam jadi orang terpaksa kaji kerana nak kaji dia tu banyak ulama tulis kitab kerana nak kaji apa yang dia kata tu dia bukan guna 96 tu istilah dia beribu kali dia guna Zaman tu Tuan-tuan sekarang pergi sekolah Belajar cara menulis tajuk Tajuk Mukaddimah Konten Isi pertengahan Penutup Tapi ketika itu mereka menulis Mereka membuat sistem untuk buku mereka sendiri Dan orang yang datang kemudian Berapa ramai Zaman sekarang lah Tuan-tuan kira ulama dulu dah ramai Yang membuat PhD kerana nak kaji apa maksud Imam Tirmizi. keberkatan ilmu 1400 tahun mati orang masih nak kaji apa maksud dia kerana cakap dia itu cakap ahli ilmu cakap yang ada nilai kita cakap banyak orang tak kaji cakap kita tak menentu cakap yang tidak mempunyai timbangan Semalam ada anda sembang tentang kemajuan teknologi pada hari ini. Kemajuan teknologi ini menjadikan orang maju. Sehingga kita boleh mengumpulkan maklumat. Yang mungkin seribu tahun punya orang nak kumpul. Duduk di hujung jari kita di dalam smart device kita. Yang kita ada pada hari ini. Boleh kita cari. Tapi pencapaian ilmu kita. Di sudut keupayaan individu... ...tak mencapai apa yang mereka capai. Di sudut bahan... ...terkumpul... ...banyaklah. Tapi kita pelupa... ...kita tak ingat. Kalau ikutnya... ...Imam Tirmizi ...daripada kampung dia... ...pergi sampai nak pergi ke... ...ke... ke ...berapa... Bermusafir macam Imam Bukhari dan semua imam-imam musafir nak pergi ke Mekah, ke Madinah, balik ke Bag ke Baghdad. Bukan mudah nak naik kenderaan. Al-Imam Ibn Qayyim Al-Jauziyah dia tulis kitab yang terkenal yang menjadi rujukan kita semua. Orang membaca, mengambil manfaat sehingga Tibun Nabawi pun ambil daripada situ iaitu kitab Zadul Ma'ad kitab fiqh sirah yang pertama. Fiqh sirah fiqh sirah ni, fiqh kepada sirah ni yang hebat, yang awal yang dibuat boleh dikatakan didahului oleh Al-Imam Ibn Qayyim dan kita Zadul Ma'ad. Kitab tu dia tulis masa dia musafir ya, pergi haji. Tulis dalam perjalanan tu. Itu kadang-kadang ada lafaz matan hadis tu yang lari sikit. Kerana dia bergantung bukan pada buku. Dia gantung pada ingatan dia. Empat jilid. Kita cetak zaman lah dengan elok. Empat jilid, lima jilid. Yalah perjalanan nak pihaji haji jauh lah tempat mereka kan. Sebab tu seorang Bedouin. Badawi. Bila orang cerita kepada mereka, kepada dia, bila zaman sekarang dah maju orang tak naik unta dah. Kau naik unta nak sampai satu tempat sampai satu hari. Sekarang orang naik kereta api laju masa tu orang cerita. Dalam masa empat jam boleh sampai. Tiga jam boleh sampai. Kau nak sampai apa sepuluh jam. Kami naik kereta boleh sampai dua jam saja. Badui tu tanya dia. Yang lapan jam lagi tu kau buat apa? yang 8 jam yang kau ada lebih tu apa yang telah kau buat macam tu lah kita kita ikut-ikut ni telah jimat masa dibandingkan orang dulu berat, beratus-ratus jam orang dulu nak pergi Mekah berbulan nak naik kapai baru sampai kita daripada Kuala Lumpur ke Mekah lebih cepat kadang-kadang daripada Kangak ke KL naik kereta tapi apa yang kita telah telah hasilkan dengan lebihan waktu yang banyak yang ada pada kita. Apa pengetahuan yang telah kita capai? Tidak juga pengetahuan yang kita capai. Pemikiran, ilmu kita dan diri kita tidak diberkati. Seperti diberkatinya imam-imam yang dahulu. Yang telah menghasilkan kita. Pada zaman ini masih lagi mengkaji. Apakah maksud al-imamun termidhi hazanun sahih. Hazanun gharib bab. Apa maksud dia? Dia ada 1200 tahun tinggal dengan kita Kita kaji Pegang device ini kaji Baca tulisan Dia berjalan Naik kenderaan Untuk mengumpulkan hadis Saya sikit nak sebut Bagaimana kehidupan yang kita lalui ini We are sometimes not better than Orang-orang yang sebelum kita Walaupun kadang kala kita berfikir kita ni telah ada banyak kelebihan dibanding orang dulu memang benar tetapi kita tidak mencapai pencapaian yang mereka capai dalam beberapa aspek in terms of collection of knowledge dari sudut menghimpunkan ilmu pengetahuan tu maklumat terhimpun tu ah memang banyak tak boleh dilawan kita boleh tahu semua kitab tapi adakah kita menguasainya di dalam minda kita di dalam kesimpulan-kesimpulan kita?